Shalom pada 22 Agustus. Bacaan harian Alkitab kita mengenai Nabot. Tidak beberapa lama kemudian setelah peristiwa itu, terjadilah hal yang berikut. Nabot orang Yezreel mempunyai kebun anggur yang terletak di Yezreel, di sisi istana Ahab, orang Raja Samaria. 1 Raja-Raja pasal 21 ayat yang pertama. Nabot adalah seorang yang benar dan seorang pekerja yang sangat baik. Buktinya ialah kebun anggurnya yang sangat produktif. Ahab melihat kebun anggur yang terpelihara dengan baik dan subur itu dan mengingininya. Dia menawarkan Nabot peraturan komersial untuk kebun itu. Nabot menjawab, Tuhan melarang hamba untuk memberikan harta pusaka nenek moyang hamba kepada Tuanku. Pada ayat yang ketiga, dia menegakkan hukum Musa yang menyatakan bahwa tanah tidak boleh dijual secara kekal dan harus kekal tinggal dalam suku. Imamat 25 ayat 23. Tidak mendapat apa yang dia inginkan, Ahab menjadi kecewa, mendorong Isabel untuk mengambil tindakan. Dia menulis surat kepada pemimpin di kawasan itu menggunakan meterai rasmi suaminya. Para petua-petua Israel tidak dapat berbuat apa-apa, tapi melaksanakan muslihat ratu itu. Dia mengupah 2 orang jahat untuk menuduh Nabot dalam perhimpunan awam. Karena tuduhan yang palsu, Nabot dilempari batu sehingga mati, dan termasuk anak-anaknya. 2 Raja-Raja pasal 9 ayat 26. Dan begitulah bagaimana kebun anggur itu menjadi milik Ahab. Mengapakah kitab suci menceritakan kisah-kisah yang mengerikan ini? Sesetengah pembaca mungkin merasa gerun apabila membaca ketidakadilan ini. Marilah kita pertimbangkan perspektif ini. Kebanyakan berita yang kita dengar dari media hari ini juga mengenai ketidakadilan, jenayah dan rasuah. Malangnya, ini ialah reality. Ini ialah dunia yang kita, manusia, telah wujudkan sejak kita jatuh ke dalam dosa. Alkitab tidak meromantikkan sejarah. Satu-satunya perbezaan daripada rekod sekuler ialah ia membuka tirai untuk mendedahkan Tuhan yang pengasih, yang berurusan dengan setiap orang yang berdosa dengan keadilan dan belas kasihan. Tuhan menegur Ahab dan Isabel melalui nabinya Elia. Hukuman akan segera jatuh ke atas keluarga Ahab. Dia akan ditinggalkan tanpa sebarang keturunan. Suami dan istri ini akan mengalami nasib yang jauh lebih pedih daripada nasib Nabot dan anak-anaknya. Lambat laun, Tuhan akan membalas setiap orang mengikut perlakuannya. Dalam menghadapi ketidakadilan, kita harus mempercayai pemeliharaan Bapa Surgawi kita dan bergantung pada hikmat-Nya. Amin. Tuhan Yesus memberkati.